nak ke mana ni, Kak? Temu duga. Oh, okey. Good luck. Hati-hati tau. Naik apa tu? Kereta ada minyak? Akak dah isi dah semalam. Doakan akak, eh? Mestilah. Syarikat apa tu? Caps Berhad. Ni, adik. Nak pergi kerja ke apa ni? Adik, shift petang hari ni. Nanti adik balik, adik belikan kakak burger ayam. Tak payahlah. Balik sekarang, akak masak mi goreng nak? Kakak ni macam tak tahu je adik mengidam makan mi goreng. Tahu. Gila lah. Okay, bye. Bye.